Majlis resepsi bagi meraikan perkahwinan dua anak lelaki pengarah dan penerbit filem Datuk Yusof Aslam, Syamsul dan Syafiq berlangsung meriah di Dewan Perdana Felda pada Jumaat malam. Hampir 1,000 tetamu hadir terdiri daripada ahli keluarga, sahabat dan rakan artis. Syamsul, 30 tahun dan Puteri Sarah, 29 tahun, diijab kabulkan pada 9 Mac lalu bertempat di Masjid Al-Mukarramah, Seri Damansara. Manakala Syafiq, 22 tahun dan Aisyah, 21 tahun, disatukan pada 5 April lepas dalam satu majlis yang diadakan di Surau Tabung Haji, Kuala Lumpur. Memilih konsep persandingan tradisional Melayu, Syamsul dan isterinya, Puteri Sarah Liana, menawan dalam busana warna jingga muda. Manakala Syafiq dan pasangan Aisyah Zainal memilih rona perak. Pasangan pengantin dan tetamu turut dihiburkan dengan persembahan daripada penyanyi terkenal seperti Hail Amir, Uji Rashid, Ziana Zain dan Maui. Majlis resepsi dikendalikan oleh Dato' Isi Nizal dan Serina Redwan sebagai pengacara majlis.